السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين الحمد لله تون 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 صدر صدري يندي رحمة الله dan khusus sekali para jamaah Masjid Yusuf Isha yang amat saya rindui. Alhamdulillah. Mari seperti biasa kita mulakan pertemuan kita subuh ini dengan memanjatkan kesyukuran yang sebanyak-banyaknya ke hadrat Allah Subhanahu wa taala. Limpahan nikmat yang Allah anugerahkan kepada kita begitu luas sekali yang kita tidak akan mampu hitung satu persatu. Namun mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala terus kurniakan kita taufik dan pimpinannya sehingga kita mampu meneruskan kehidupan ini sebagai hamba-hambanya yang tahu dan mahu bersyukur di atas nikmat kurniaannya, yang tahu dan mahu mentaati perintah-perintahnya, yang dikurniakan barakah dan kebaikan pada segala yang Allah anugerahkan kepada kita. Mudah-mudahan umur yang Allah pinjamkan penuh dengan barakah, kesihatan yang Allah hadiahkan penuh dengan barakah harta kecukupan hidup keluarga kita bersama dengan orang-orang yang kita kasihi mudah-mudahan itu juga semua penuh dengan barakah dan terutama sekali ilmu yang Allah anugerahkan kepada kita walaupun mungkin tidak banyak mana tetapi penuh dengan barakah dan kebaikan mudah-mudahan ilmu yang Allah hadiahkan kepada kita ini merupakan pelita yang menerangi perjalanan hidup kita sampailah saatnya kita kembali kepada Allah diterima oleh Allah sebagai umat Nabi nya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Apa khabar tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Ya. Alhamdulillah kita bertemu dalam siri kuliah subuh anjuran Masjid Yusuf Isa ini dan pihak penganjur, pengerusi serta sekalian lembaga pentadbir Masjid Yusuf Isa, para petugas, pengurus, pegawai Masjid Yusuf Isa menyampaikan salam mereka ya uh, di atas uh, sokongan kehadiran keterlibatan ya setiap yang bersama-sama kita dalam pertemuan tiap-tiap hari Sabtu subuh ini dan mereka menzahirkan penghargaan di atas segala sokongan yang tuan-tuan dan -tuan, puan-puan telah berikan yang sedang masih dan akan teruskan ya kemurahan keihsanan huluran Uh, kemurahan tuan-tuan dan -tuan, puan-puan sekalian untuk membantu pihak Masjid Yusof Isa. Mudah-mudahan sama-sama kita mendapat ganjaran yang istimewa daripada Allah berkat keikhlasan dalam hati kita ini ya, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Kepada tuan-tuan puan-puan sekalian, kita masih lagi dalam uh, siri melihat dan memerhatikan ayat-ayat Allah dalam kitab suci Al-Quran yang mengandungi kalimat Al-Quran sebagai kita kata satu peringkat untuk kita mengenali dan memahami Al-Quranul Al Karim. Di mana kuliah subuh kita ini merupakan kuliah subuh mengenai kaedah-kaedah memahami dan kaedah-kaedah mengamalkan kitab suci Al-Quranul Al Karim. Alhamdulillah minggu lepas kita telah sama-sama melihat dan memerhatikan ayat-ayat Allah dalam surah Al-Ahqaf kan? Alhamdulillah kisah kemarin cerita tentang makhluk jin masya-Allah ya yeah. saya dapat banyak maklum balas daripada yang teman-teman uh, yang mengikuti uh, pembentangan minggu lepas ya yeah. uh, mudah-mudahan ada manfaat kepada kita bersama uh, ada uh, sebahagian yang menzahirkan penghargaan ataupun uh, kita kata uh, rasa kesyukuran kerana satunya cerita pasal jin katanya menarik tetapi juga yang bahagian penutup kemarin uh, kita Uh, telah melihat satu aspek daripada penggunaan bahasa al-Quran ya bagaimana kita kata bahasa al-Quran itu bahasa Arab yang jelas bahasa Arab yang mudah difahami walaupun kepada kita yang bukan berbangsa Arab tetapi dengan terjemahan kita dapat faham dengan dengan mudah ya tetapi kita melihat bahawa proses menterjemahkan ataupun membentangkan makna, mafhum dan juga maksud ayat-ayat Allah itu bukanlah sesuatu yang Straightforward, ya bukan satu yang mudah begitu sahaja, tetapi dia ada proses-proses, ada sistemnya, ada kaedah-kaedahnya yang perlu uh, dituruti, yang perlu diambil perhatian dengan sangat teliti. Ya, uh, minggu lepas kita lihat ada sedikit uh, sophistication, ya, uh, dalam memahami ayat Quran dari sudut bahasanya yang tersurat, bahasa yang tersirat, ada andaian ada yang tersembunyi perlu dikeluarkan ya ada mafhum mukhalafah kita kata makna uh, berlawan kepada sesuatu yang tertera dalam ayat yang kita baca insyaallah mudah-mudahan uh, kita teruskan kuliah-kuliah kita akan datang uh, mudah-mudahan lebih banyak lagi yang kita berkesempatan untuk kongsikan bersama aspek-aspek uh, uniknya bahasa al-Quran yang akan membantu kita ya dalam uh, meluruskan dan menjernihkan kefahaman kita terhadap kitab suci al-Quranul Al Karim ini jadi hari ini kita nak pindah surah Al-Ahqaf kita dah selesai kemarin dalam juz yang ke-26. Jadi insya-Allah kalau kita cari lagi tuan-tuan dan -tuan, puan-puan sekalian, ya dalam Al-Quranul Karim ayat yang mengandungi perkataan Quran kita akan jumpa terdapat dalam surah Muhammad. Surah Muhammad ini surah yang datang selepas surah Al-Ahqaf ya, sejurus selepas Al-Ahqaf adalah surah Muhammad. Masih lagi dalam Juz yang ke-26 dan Surah Muhammad ini ialah Surah yang ke-47. Mari kita perhatikan bersama, tuan-tuan, bapak-bapak sekalian. Kita semak masyarakat masing-masing, ya. Quran sama ada yang tercetak ataupun yang kita simpan dalam uh, handphone kita masing-masing. Ya. Baik, Surah Muhammad, seperti mana saya katakan tadi, masih lagi dalam Juz yang ke-26 dan Surah Muhammad ini ialah Surah yang ke-47. Dapat, tuan-tuan? Cuba kita lihat kalau kita baca pelan-pelan kita akan jumpa ayat yang mengandungi perkataan Quran itu adalah ayat yang ke-24. Ha, ya? Ayat 24 kita akan jumpa ayat afala yatadabbarunal Quran. Ada Quran di situ ya. Ha. Tapi untuk kita perhatikan ayat ini insya-Allah supaya kita dapat faham sedikit latar belakangnya, konteksnya dan juga ada ayat sebelum itu yang punya kaitan juga tentang penurunan Al-Quran. Kita rasa ataupun saya rasa baik untuk kita mula merujuk pada hari ini bacaan kita daripada ayat yang ke-19 terlebih dahulu insyaAllah. Ya. Jadi tadi ayat yang ada perkataan Al-Quran itu ayat 24. Tapi kita lihat daripada ayat 19. Ya. Kita catat dulu di sini supaya dapat jadikan sebagai rujukan kepada yang akan ikuti kita kemudian nanti ya. Kita akan lihat hari ini surah Muhammad daripada ayat 19 hingga ayat 20 berapa tadi saya katakan? Ayat 24 dengan izin Allah insya-Allah pada hari ini ya. Baik. Kita akan lihat ayat 24 nanti kemudian. Ayat yang ada kalimat Al-Quran tu kemudian. Kita lihat ayat-ayat sebelumnya terlebih dahulu. Siap tuan-tuan puan-puan sekalian? Boleh? Bismillah. <coughs> ya. Firman Allah Subhanahu wa taala surah Muhammad ayat 19, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. فاعلم انه لا اله الا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم ويقول الذين امنوا لولا نزلت سوره فاذا أن نزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم طاعه وقول معروف فاذا عزم الامر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم فهل عسيتم ان توليتم ان تفسدوا في الارض وتقطعوا ارحامكم اولئك الذين لعنهم الله فاصمهم واعمى ابصارهم افلا يتدبرون القران افلا يتدبرون القران ام على قلوب اقفالها صدق الله العظيم ...yang bermaksud. Mari. Firman Allah. Fa'lam. Maka ketahuilah. an bahawa sesungguhnya... ...la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan selain Allah. Ya. astaghfir li zambika... ...dan mohonlah ampun... ...untuk dosa-dosamu... ...walil mu'minir wal mu'minah. Dan begitu juga mohonlah pengampunan... ...untuk orang-orang yang beriman lelaki dan juga wanita. Wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathuakum. dan Allah mengetahui tempat kamu bergerak dan tempat kamu menetap. Ha, ya, baik. Jadi ayat ini Allah SWT mengatakan fa'lam ya. Ini ayat yang ke-19 terlebih dahulu fa'lam. Yang maksudnya ketahuilah ya. Ketahuilah. Siapa agaknya yang Allah suruh untuk ketahuilah? Ha, ini perintah ya, perintah fa'lam. Fa Do know. Ketahuilah. Ya, jangan sampai tak tahu. Siapa yang Allah tujukan kata-kata ini? Kata-kata ini ditujukan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Itu Nabi Muhammad ya, sallallahu alaihi wasallam. Ketahuilah apa? Kata Allah annahu bahawa sesungguhnya la ilaha la ilaha illallah illallah baik bahawa sesungguhnya tidak ada tuhan selain daripada Allah. Nah. Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan sekalian, dari segi terjemahan bahasa senang. Faalam ketahuilah. No. That bahawa sesungguhnya there is no god but Allah. Tiada tuhan kecuali Allah. Senang. Tapi ada satu persoalan dari sudut mahfum dan maksud ayat ini, iaitu siapa yang Allah perintahkan ini? Kita kata Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kenapa Allah perintahkan nabi itu untuk ketahui? Padahal dia seorang nabi, Rasul Allah pilih memang dah diberitahu dah. Memang dah penuh keyakinan dah, memang hatinya penuh dengan keimanan, dengan jelas tanpa sedikit pun keraguan bahawa Tuhan yang layak disembah hanyalah satu, Iaitu Allah Subhanahuwataala. Bahawa memang tidak ada Tuhan lain selain daripada Allah. Takkan benda itu tak diketahui oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa Allah suruh Nabi ketahuilah? Seolah-olah macam Nabi tak tahu, ya kan? Dan ayat ini adalah ayat yang terkandung dalam surah Muhammad. Surah ini diturunkan selepas hijrah. Ha, sebab itu surah ini dinamakan dalam ataupun diletak dalam kategori surah Madaniyah. Surah yang diturunkan zaman Madinah selepas hijrahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau dah selepas hijrah bermakna Nabi sebelum tu dah 13 tahun menerima wahyu daripada yang pertama Iqra, menjalankan dakwah, mengajak orang beriman. Kan sudah disebut daripada awal lagi la ilaha illallah. Tuhan yang layak disembah hanya Allah, tidak boleh ada yang lain. Takkan bila dah pindah ke Madinah, lepas 13 tahun berhijrah 13 tahun berdakwah di Mekah, takkan lepas tu Allah masih nak kata, "Ya Muhammad, ketahuilah bahawa tidak ada Tuhan selain daripada Allah." So, kat sini timbul persoalan. There's a question mark here. Ya? Yeah? Apakah maksud ketahuilah? yang Allah perintahkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya. Maka di sini ada beberapa pandangan. Pandangan ada yang mengatakan pertama sekali ialah ayat ini dari segi lafaz disebut kepada Nabi ditujukan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tetapi maksud sebenarnya merupakan sesuatu yang ditujukan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ha, jadi kalau nak kata apa ya paling hampir yang mudah kita nak sebut ya. Uh, kalau dalam bahasa Melayu entah kena ke tidak kalau kita nak kata uh, marah anak sindir menantu ya, betul ke saya peribahasa marahkan anak sindir menantu lebih kurang gitu ya ah uh, uh, jadi cakap tu pada anak dia ya man oh, apa engkau ni dah kahwin pun pemalas padahal yang ditujukan sindir kepada menantu dia ya kan uh, jadi ada tafsiran pertama untuk meleraikan persoalan itu. Jangan sampai timbul dalam fikiran kita bahawa Nabi ni sallallahu alaihi wa alihi wasallam dah pernah-pernah berdakwah 13 tahun sampai Madinah masih lagi Allah nak ingatkan. Masih lagi Allah nak ajar, masih lagi Allah nak kasih tahu. Agaknya Nabi ni tak faham-faham agaknya diajak orang dah lepas hijrah masih lagi nak diingatkan bahawa tidak ada Tuhan selain daripada Allah. Jadi huraian yang pertama para ulama menyebut ialah ini kata-kata zahirnya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi maksudnya adalah kepada umatnya. Ya, itu yang pertama. Dia uh, sebelum surah Muhammad sebagai contoh kita akan jumpa juga dalam surah Al-Ahzab. Ya, dulu kita tak huraikan ayat yang pertama surah Al-Ahzab ini. Ya, ataupun antara ayat-ayat yang awal. Di mana Allah SWT berfirman, Ya ayuhan Nabi yuttaqillah wahai nabi iaitu nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertakwalah kamu kepada Allah. Ha. Itu ayat pertama surah al-Ahzab. Ya, wahai nabi iaitu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ittaqillah bertakwalah kamu kepada Allah. Jadi timbul persoalan dalam ayat itu tak darapapun sekalian para ulama membahaskan. Kerana ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam macam mana boleh disuruh oleh Allah diingatkan untuk bertakwa padahal nabi itu ialah sayyidul muttaqin yang paling utama orang bertakwa paling hebat nomor satu sekali championnya ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak ada orang yang memiliki hati yang lebih bertakwa daripada hati Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi bila Allah kata wahai nabi iaitu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertakwalah engkau kepada Allah maka tafsirannya seperti ini juga yang pertama ialah lafaz zahir kepada nabi tapi maksud ditujukan kepada umatnya kita kita ini. Ya? Yang kedua, tafsiran kedua ialah fa'alam itu ialah tetap dan peganglah dengan pengetahuan ini, dengan keimanan ini. Pegang betul, ya? jangan lupa sebab ya? Uh, bukanlah untuk mengatakan ataupun memberi isyarat bahawa Nabi itu lupa ke Nabi tak tahu ke tidak. Tapi ini merupakan ayat-ayat yang senantiasa turun diulang-ulang benda yang sama sebenarnya untuk mengukuhkan keimanan sebagai reminders. Ya, bukan kerana Nabi lupa, tapi kita juga sebagai umatnya walaupun kita tak lupa Allah tu cuma Allah yang satu, tapi kadang-kadang kehidupan kita ini perlu peringatan-peringatan ya, supaya hati kita senantiasa segar. Ya, supaya keimanan kita ini senantiasa terjaga, maintain ya, tahap keimanan kita. Jadi fa'lam ketahuilah bukan maknanya kau tu tak tahu aku kasih tahu tidak. Bukan kau tu tengah tak tahu ya Muhammad tidak sallallahu alaihi wasallam. Tapi engkau dah tahu dah 13 tahun kau sampaikan itu yang aku pesan kepada mu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka pegang betul-betul ya ingat selalu ya tetap kepada pengetahuan ini kepada ilmu dan keimanan ini ya itu tafsiran yang kedua dan tafsiran yang ketiga kalau kita lihat dia ada kaitan dengan cerita surah Muhammad daripada awal Ya, kalau kita baca surah Muhammad daripada awal cerita Allah sebut orang beriman, orang kafir, orang kafir, orang beriman ciri-ciri yang berbeza antara dua golongan ini. Ya? Sifat-sifatnya, perangai-perangainya antara yang beriman dengan yang berlaku kufur. Kemudian sampai ke pertengahan beberapa ayat sebelum ayat 19 ini, Allah mula sebut tentang orang-orang munafik pula. Tentang orang-orang munafik. Jadi pastinya sebagai seorang Nabi, seorang Rasul, Nabi ini punya hati yang penuh dengan kasih sayang. Nabi prihatin. Nabi nak semua orang selamat dunia akhirat. Tapi bila ada orang yang degil, ada orang yang melawan, Nabi sedih. Nabi bimbang. Nabi Nabi rasa kita kita kata kalau bagi kita pun ada orang yang kita sayangi itu tidak mahu mendengar nasihat. Dia sengaja pilih jalan ataupun cara hidup yang akan buat dia akan sengsara nanti. Kita sedih. Ya, kita nak kalau boleh biarlah dia itu selamat dunia akhirat dia, ya kan? apatah lagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi pedih hatinya sedih melihat sikap orang yang tak nak beriman dan pedih sedih melihat perangai yang ditunjukkan oleh orang-orang munafik sebenarnya. Berpura-pura beriman tapi kemudian menyimpan kekufuran. Jadi Allah SWT menyebut fa'lam bukanlah sebab kau tak tahu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam tapi ketahuilah bahawa urusan mereka itu tidak boleh lari daripada kuasa Allah Subhanahu wa taala. Siapa pun mereka? kau sedih kau pedih, kau prihatin kau bimbang kau khawatir tak apa jangan sampai kepiluan itu memakan dirimu sendiri ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam serahkan mereka kepada siapa kepada Allah yang mana tidak ada tuhan selain daripada dia kerana Allah lah tuhan Allah yang akan berkuasa ke atas mereka Allah yang akan balas Allah will take care of them Yeah, you just continue with your role your duties your responsibility ingatkan beri nasihat mengajar ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam urusan mereka serah kepada Allah kenapa kerana tidak ada tuhan selain daripada Allah yang berkuasa Allah ya yang pegang syurga Allah yang pegang neraka Allah yang membalas Allah nampak tu tuan-tuan ya itu tafsiran kepada perkataan ketahwilan baik sambungan ayat ini kata Allah lagi Wastaghfir li zambika dan mohonlah ampun di atas dosamu. Mohon ampun Allah suruh siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Li zambika untuk dosamu. Ha, nampak tuan-tuan? Oh, Ustaz macam mana eh ya? kita daripada kecil kan kita belajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu Allah pelihara. Ya, Allah pelihara daripada buat maksiat, Allah pelihara daripada kekufuran, sembah berhala. Sebab itu ada istilah Nabi itu maksum. Para anbiya adalah orang-orang yang diberikan apa ni status maksum oleh Allah Subhanahu wa taala Allah lindungi mereka. Kenapa pula dalam ayat ni Allah berikan gambaran Nabi ada dosa? Sampai Allah kata wastaghfir lidzambik. Ya Muhammad mohon ampunlah di atas dosamu. Ya kan? Maka kita kata begini. Manusia mengikut mahkam dan darjat kemuliaan kita tu berbeza-beza. Ya. Ada orang kerana kedudukannya lebih tinggi benda yang orang lain buat tu tak salah tapi bagi dia buat salah kerana makam dia tinggi ya ha, macam kita kata di sini ada istilah dalam kalau orang belajar tentang ilmu iman akidah ya ada satu istilah satu frasa menyebut hasanal hasanatul abrar, sayiatul mukarrabin orang-orang baik yang biasa kalau buat sesuatu kebaikan Kebaikan itu bagi orang-orang yang tinggi darjat hampir dengan Allah merupakan satu yang tak wajar. Contohlah, contoh, contoh. Kalau macam kita kata, ada seorang tu Pak Kiai, Pak Imam Masjid, ya, satu kampung Woodland kenal dia, katalah. Sama ada dia jamaah Yusuf Isa ke, jamaah Masjid An-Nur ke, ya kan? Wah, satu Woodland Masjid ini semua memang kenal dia. Orang, memang orang respect lah. Ini Imam besar Woodland, Kiai besar, ya, Alim dan sebagainya. Orang macam dia, ada perkara-perkara yang kalau orang biasa lain buat, tak ada masalah. It's, a normal thing for any, apa ni kita kata, normal person on the street to do. Tapi untuk Pak Kiai ni, Pak Imam yang besar ni, kalau dia buat, tak wajar. Ya, Contoh macam kita katalah, kalau orang lain, ya, balik masjid katalah, ya? balik masjid, duduk kat kedai kopi, berbual dengan member ketawa terbahak-bahak, tiga jam baru balik rumah, ya makan perata lah cerita macam-macam biasa aja ya abang Haji Pak Haji balik masjid katalah lepas kuliah subuh nanti katalah <laughs> ya kan lepas kuliah subuh ya nak balik satu grup lima orang tak boleh lebih Dan sekarang tengah masih covid lebih kena saman ya kan duduk kedai mamak makan perata ya oh, cerita wow cerita pasal itu je orang tengok okeylah ni orang masjid balik sembang subuh lepas kuliah subuh singgah masjid tapi bayangkan kalau ada pak kiai besar ni satu woodland ni kan dia dah sembahyang kat masjid, dia jadi imam. Dia yang baca doa, dia yang sampaikan kuliah subuh katalah. Lepas tu duduk nak berbual, sembang kat kedai kopi tiga jam. Ya, makan perata cerita berburak, ketawa terbahak-bahak dengan yang lain. Agak-agak kena tak tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Haa, ya. Kali kita tengok Pak Mat, Cik Dul, ya, Haji Long tu berbual. Okey, ya, relax je. Kita jalan masuk tengok, eh, ada pula Pak Kiai ni. Duduk berbual macam tu, kan kita rasa macam tak kena ya. Ah, maka begitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para nabi, para ulama salihin, orang-orang yang mahkam mereka tinggi, ada perkara-perkara yang bagi orang lain tu biasa tapi bagi dia tak kena. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya. Seorang yang dipilih oleh Allah, yang dipelihara oleh Allah, yang tak mungkin menjadi nabi, rasul utusan Allah tu akan buat dosa maksiat tidak. Tetapi seorang manusia juga dan seorang manusia ada kalanya perlu buat pertimbangan berdasarkan kepada pemikiran dia sebagai seorang insan. Ada masanya ditegur oleh Allah bukan kerana buat dosa, tapi dalam pertimbangan itu dia bukan Tuhan. Dia tidak tahu benda yang gaib. Dia tidak tahu yang ini kalau buat besok pasti akan jadi baik ataupun tidak. Contoh yang pernah kita sebut dalam salah satu kuliah-kuliah kita yang lalu ialah contoh peristiwa Nabi sallallahu alaihi wasallam ditegur dalam surah Abasa wa Tawalla. Itu kan ada. Nabi ditegur oleh Allah, ha, Muhammad itu telah bermasa muka. Muhammad itu telah bermalingkan mukanya daripada sahabatnya sendiri. Ya, Sallallahu alaihi, alaihi wa sallam. Itu kan kisah seorang sahabat yang cacat penglihatannya datang nak minta perhatian Nabi, nak bertanya sesuatu. Tapi Nabi tengah layan ada beberapa orang ketua-ketua Quraisy. Nabi nak mereka itu faham. Nabi nak mereka kalau boleh masuk iman, masuk Islam. Yang ini sahabat dah beriman, tak takpelah. Jangan layan dulu, takkan dia kecil hati dengan aku kan? Tapi Nabi hakikatnya berpaling daripada sahabat yang namanya Abdullah bin Ummi Maktum ni yang buta ni. Layan orang kafir rupanya Allah tak suka. Ataupun Allah tak setuju. Allah tegur. Muhammad itu telah berpaling muka dan bermasa muka daripada sahabatnya. Sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita, this is this how I analyze, this how I assess situation. Ini saya buat penilaian, saya perlu berikan perhatian pada sini. Tak ada masalah pun. Tapi bagi Nabi sebab makam Nabi itu tinggi. Ya dan makam orang beriman itu ada kedudukan yang mulia di sisi Allah, ditegur oleh Allah, ya. jadi sebab itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga diperintahkan oleh Allah untuk mohon ampun. Bukan atas dosa tu maksudnya Nabi buat maksiat, kemungkaran tidak, tetapi di atas kekurangan-kekurangan sebagai seorang insan sesuai dengan darjat Nabi sebagai utusan Tuhan, ya sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi buat bukan Nabi tak buat. Tak ada pula sikap Nabi, ya Allah suruh aku bertobat, aku istighfar. Ini bukan pasal aku ada dosa pun. Yalah Allah suruh, Ialah ada certain perkara yang aku buat tu agak tak kena sikit dengan aku punya kedudukan makam yang tinggi. Oh kalau kita di tempat Nabi agak kita sikap macam tu kan. Kita pun saya pada lebih kurang bukan aku dosa pun, ya kan? Ini umat aku ni banyak dosa ni. Ya macam-macam maksiat itu yang kena dosa kena istighfar banyak. Aku Nabi. Allah dah pelihara tak akan masuk neraka ya kan? Ah, salah pun sikit-sikit orang tegur-tegur lah tu bukan dosa pun. Ya, astagfirullahalazim sudahlah agak setahun sekali cukup. <laughs> ya kan? Buat syarat Allah suruh tu at least jangan sampai tak buat langsung, ya kan? Tapi Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kita lihat tuan-tuan. Nabi itu bila beramal, Nabi itu bila Melaksanakan sesuatu ketaatan Nabi bukan lihat pada dirinya Nabi lihat kepada pemiliknya Nabi lihat kepada penciptanya Nabi lihat kepada yang mem yang menguasai dirinya yang yang memilih dia untuk menjadi Rasul yang mana kepada pemilik itulah pencipta itulah yang dia akan kembali nanti pada hari perhitungan Nabi saw bila bersyukur bersyukur kerana ingat Allah bukan ingat dia itu dah dapat apa daripada Allah tidak Nabi itu bila beristighfar, beristighfar kerana diperintahkan oleh Allah. Sebab ini Allah suruh. Bukan sebab aku ni banyak dosa ke tak banyak dosa. Aku ni, aku ni, aku ini the chosen one. Tak. It's nothing about me. But it's about Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab itu dikatakan oleh Nabi SAW, aku ini paling sikit satu hari satu malam istighfar 70 kali. Itulah satu riwayat. Riwayat yang lain 100 kali tiap-tiap hari. Nabi SAW. Kalau kita kita istighfar kan tak apalah belum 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 banyak dosalah. Ya, apa ajalah sikit-sikit tak apalah sembahyang tu cover lah semua dah memang. Sembahyang cover dosa ya kan Nabi kata antara satu solat dengan solat berikutnya itu menghapuskan dosa antara keduanya ya kan. Ha, sekarang kita dah solat subuh tadi ya kan sama-sama jemaah ya. Nanti insya-Allah Zuhur kita solat lagi. So insya-Allah lah dosa sikit-sikit tak apalah. Antara solat subuh tadi dengan solat Zuhur nanti akan menghapuskan dosa. Ya kan? factually benar. Dari segi fakta, betul. Tapi dari segi kedudukan kita sebagai hamba dengan Allah itu bagaimana? Ya kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak ada kesempatan. Ya kan? Istighfar kerana Allah suruh buat sebanyak mungkin walaupun tidak ada dosa. Kita disuruh, kita berkira, ya dosa aku tak. Antilah kalau dosa besar terbuat, ya. tercuri barang orang, termakan hak orang, terngumpat hal orang, terfitnah jatuhkan maruah orang ya kan ah, nanti aku perlu tobat banyak-banyak bagaimana -banyak. tuan-tuan sekalian ya dan begitu pula Nabi SAW diajar oleh Allah untuk tidak hanya memikirkan diri sendiri juga mohon pengampunan bagi orang-orang yang beriman baik lelaki maupun wanita ya walil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum dan Allah mengetahui mutaqallabakum ini boleh makna gerak geri pergerakan your movement Allah tahu wa mathwakum diam diam maknanya lawan kepada pergerakan lah kalau movement tak movement apa ya <laughs> ha, apa saya pun tak tahu bahasanya kamu bergerak Allah tahu kamu diam pun Allah tahu wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum ya tapi mutaqallabakum wa mathwakum ni mungkin saya rasalah tuan-tuan kalau cari tafsiran-tafsiran ataupun terjemahan-terjemahan yang berbeza. Kita akan lihat ada sedikit perbezaan kat situ. Ada mungkin sebahagian terjemahan sama ada bahasa Melayu ke Indonesia ke ya ataupun bahasa Inggeris ke yang biasa kita gunakan. Kadang-kadang ada mengatakan mutaqallabakum gerak-geri kamu tu ialah tempat kamu bergerak, tempat kamu bekerja. Tempat. Ya, baik. Ini sudah ya. mutaqallabakum dengan wa mathwakum ada dua. Allah tahu dua-dua ni. Ha, kum kamu kamu ya. Kita kata ya, mutakalabakum pergerakan kamu. Your movement ya. Mathwakum diamnya kamu. Ha, diam, maknanya tak bergerak. Ya kan? Dia, dia asalnya kalau nak balik pada root word yang asal dia ada qaf lam dengan ba sini ada tha waw dengan alif maqsurah. Ini ini asal root word. Kita tak nak tengoklah nanti jadi panjang sangat ya. jadi boleh makna pergerakan, movement, diam, uh, non movement <laughs> ya kan. Tapi ada juga terjemahan mengatakan ni tempat. Tempat kamu berker ataupun ber ber, ber, ber bergerak ya, kamu bekerja uh, kamu bekerjalah saya tulis saya. Lah, ha. Ini tempat kamu diam. Tempat kamu diam ataupun menetap. Okey. Tempat. Boleh jadi macam tu. Kadang kala ada orang kata masa ataupun zaman kamu kerja maknanya hidup ya yeah. Ini masa, tempoh kamu menetap ataupun mati. <laughs> Nampak tu? Ya, saya letakkan sekat tengah tengah ya. antara ini dua. Ya. Ha. ya. Ada kala macam gitu. Kenapa tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Sebab ini kayanya bahasa Arab bila kita apa ni meletakkan macam ada saya katakan ada qaf lamba letak mim kat depan macam ni thaw, tha waw alif maksura letak mim kat depan dia boleh menunjukkan apa ni kita kata dia punya noun of that action noun ya pergerakan ya diamnya kamu boleh indicate tempat ismul makan dalam bahasa Arabnya ya tempat kamu bekerja maknanya kat dunia Allah tahu tempat kamu bekerja ni macam mana dan Allah tahu nanti tempat kamu akan menetap balik for good tempat kamu akan tinggal selama-lamanya nanti syurga ataupun neraka Allah tahu dah ya pilihan kita boleh menunjukkan masa juga masa hidup kamu bagaimana Allah tahu masa kamu mati nanti macam mana juga akan diketahui oleh Allah ya jadi sebab itu Allah kata buat apa pun ingat minta ampun dengan Allah jangan sombong dengan Allah ingat Allah perintahkan kita untuk bersihkan diri kita jangan kira dah dosa banyak sangat dah tumpuk banyak sangat baru nak ingat Tuhan jangan sebab Allah tahu hidup kita macam mana, kita gerak macam mana, kita kerja macam mana, kita buat apa. Allah juga tahu nanti kita akan stop bila, kita tak buat apa tapi apa yang ada dalam hati kita Allah tahu. Lepas kita hidup kat dunia, mati kita nanti masuk negeri yang mana? Ya, syurga ataupun neraka. Ini semua diketahui oleh Allah Subhanahuwataala. Jadi sebab itu perkataan-perkataan seperti ini itu yang perlu diambil kira oleh orang yang nak terjemahkan Quran, nak tafsirkan Quran, nak beri maksud kepada Quran. Contoh ya tuan-tuan ya. Kesatu contoh dari segi bahasa. Bila letakkan mim kat depan, contoh. Ada satu perkataan masjid. Ya, masjid. Ada lagi perkataan maghrib. <laughs> ya, masjid dengan maghrib. Masjid ini dia punya asal kata akar dia ataupun root word dia kata dasar dia dia ada sin ada jim ada dal. Okey, ni root word dia. Bila letakkan mim kat depan jadi masjid. Baris atas mati, ni baris bawah. Kalau maghrib asalnya ada ghain, ada ra, ada ba. Ya, ada ghain, ada ra, ada ba. Letakkan mim kat depan macam mana letak mim Bariskan atas Yang kedua matikan dia Yang ketiga letak baris bawah Ini masjid, ini maghrib Tengok pada root word dia yang asal Ni sajadah maknanya sujud Tahu sujud tak? Sujud Kalau ini asal root dia gharaba maknanya tenggelam Tenggelam apa? Bukan tenggelam masuk laut Tapi tenggelam matahari Nampak? Ha, ini gharaba. Gharabati matahari tenggelam. Ya, sajadah sujud. Nampak tak? Daripada ini, ini perbuatan kan kata kerja. This is a verb, fa'il. This is a verb. Kata kerja juga. Ya, ini sujud, ini tenggelam. Letakkan mim kat depan macam saya kata, baris atas. Kemudian ini matikan, sin matikan, ni matikan, ini jim baris bawah, re, ra baris bawah. Nampak tuan-tuan? Tapi ada beza tak ini dengan ini dari segi makna akhirnya. Bukan bukan sujud dengan tenggelam ni ya, tapi bila dia jadi bentuk masjid dengan maghrib, ada beza. Maknanya walaupun bentuknya sama. Ini sujud, masjid maknanya apa tuan-tuan? Sajadah sujud jadi masjid, apa makna masjid? Tempat sujud. Betul? Gharabah tenggelam matahari maghrib bukan tempat tenggelam tapi apa maghrib menunjukkan apa masa tenggelam ya the time where the sun sets ya kan masa tenggelamnya matahari itu maghrib jadi kita solat maghrib maknanya solat pada waktu dan masa tenggelamnya matahari kita sembahyang di masjid kita sembahyang bukan masa sujud kita sembahyang di tempat sujud Itu namanya masjid nampak ha jadi verb ini pun verb kata kerja kata kerja juga ni tambah mim ni pun tambah mim barisnya sama masjid maghrib tapi ini makna tempat ni makna masa nampak tuan-tuan ha ya ha. kalau kita tengok terjemahan dah senang sebab orang yang terjemahkan dah provide that meaning to us ready kita buka kamus pun kita boleh dapat juga makna ni tapi macam mana formation dia macam mana bentuk dia begitu juga yang ini mutaqallabakum wa mathwakum ini aspek-aspek bahasa yang mudah-mudahan memberikan sedikit lagi flavor kepada kita ya ha, melihat macam mana uniknya bahasa Arab yang digunakan dalam al-Quranul Karim nah <coughs> kita pindah ayat yang berikutnya ayat yang ke-20 sekarang wa yaqulul ladina amanu laula nuzilat surah dan orang-orang yang beriman mengatakan laula nuzilat surah alangkah bagusnya kenapa tidak diturunkan satu surah ha, orang beriman mengatakan ya kenapa tidak diturunkan satu surah laula nuzilat surah fa idza unzilat suratun muhkamatun tetapi bila dah diturunkan satu surah muhkamatun yang dah jelas ayatnya Wa dhukira fiha qital dalam surah itu yang dah diturunkan dengan jelas ada sebut pula perintah untuk pergi berperang ya sebab mempertahankan agama Allah. Ra'aital ladzina fi qulubihim maradun kau akan melihat orang-orang yang dalam hatinya ada penyakit kau akan melihat mereka apa? Yang dzuruna ilaika nadhar al-maghshi 'alaihi al-maut. Kau akan melihat orang-orang yang hatinya ada penyakit lepas turun ayat sebut suruh pergi perang melihat mereka itu dalam keadaan kita kata hampir pingsan kerana takutkan mati. Ha ya. Ya. Nadharal maghshiyi alayhi min maut Ya, kamu akan melihat mereka itu pandangan keadaan mereka bagaikan orang yang pingsan kerana takutkan mati. Ha, ini apa cerita tuan-tuan? Turun surah. Ini yang kita kata, ayat ni kita baca sebelum kita jumpa nanti perkataan yang ada Quran dalam ayat ke-24 sebab dia ada kaitan dia, ada kaitan ya. Allah mengatakan, kat sini ada dua, dua, golongan. Ya? Satu golongan kata Allah yang ada iman. Satu golongan yang dalam hati dia ada penyakit. Nampak? Dua. Yang golongan beriman, dia punya sikap ialah, kenapa tak turunkan ayat? Kenapa tak turunkan surah? Kan bagus kalau turunkan surah. Maknanya apa? They were ever ready to obey. Ya? Bila Nabi SAW sampaikan ayat peringatan. Tak ada Tuhan selain Allah. Mereka bersedia, ya Allah kami dah beriman Tuhan hanya engkau ya Allah Engkau berhak perintahkan apa pun Dan tanggungjawab kami sebagai hamba-Mu untuk laksanakan Turunkan ya Allah, turunkan Ya Rasulullah, mana lagi ayat perintah kami bersedia untuk laksanakan Nampak tak? Laula nuzilat surah Kenapa tidak diturunkan surah? Sebab kadang-kadang, tuan-tuan, puan-puan sekalian Ialah, Bila hidup penuh dengan rasa cinta kepada Allah sebagai pemilik kita Ya? Bila iman kita tebal, hati kita kukuh dengan ketakwaan. Kita ini rindu nak mentaati Allah. Ya. Itu sikap orang beriman, ya. biar kita alhamdulillah kita dapat laksanakan tanggungjawab solat, jaga keluarga. Apa lagi ya Rasul? Apa lagi? Ya, kita siap. Kami siap perintahkan. Ayuh turunkan apa pun perintah daripada Allah Subhanahu itu sikap orang beriman. Tapi satu golongan lagi yang kedua kata Nabi ialah orang yang hati mereka ada penyakit. Siapa ni orang hati penyakit? Ha, kita lihat ayat tadi kan saya katakan ayat-ayat yang turun sebelum ayat 19 ini adalah ayat-ayat tentang orang-orang munafik. Ya, orang-orang munafik. Jadi maksud mereka yang hatinya ada penyakit ialah orang-orang munafik. Berpura-pura Islam. Jumpa Nabi cakap kita bersama mu Muhammad, ya Rasulullah. Dengan orang Islam yang lain wah bermuka-muka, yo ya, yo ya, oh gitu. ya <laughs> kan? Ha, tapi dalam hati mereka sebenarnya tidak ada keimanan sama sekali. Penuh dengan kekufuran. Ya, Sebenarnya mereka itu hanya mencari peluang. Bermuka-muka, berpura-pura sebab nak jaga kepentingan. Ya kan? Padahal tak pada iman kepada Allah. Orang macam gini, sikap dia terbalik daripada orang beriman. Orang beriman tak sabar. Ayo turunkan lagi ya Rasulullah. Mana ayat lagi ya Allah. Perintahkan saja, kami akan laksanakan. Tapi orang yang ada penyakit dalam hati mereka, setiap kali turun surah, turun surah yang mana surah itu perintah Allah jelas tak ada nak andaian itu andaian ni nak cari mana tersirat tersembunyi tak ada memang jelas lebih-lebih lagi kalau perintah Allah yang ada dalam surah itu ialah ayat untuk angkat senjata pertahankan agama wah nak kena pertaruhkan nyawa berhadapan dengan musuh kemungkinan jatuh cedera kemungkinan ajal maut tiba ya kan apa sikap mereka wah kata Allah Subhanahu wa taala yang dhuru na ilaika nazar al maghshi alaihi nal mereka akan tengok kau yang Muhammad dengan mata macam orang yang dah pingsan ya tak tak boleh buka mata mata terbeliak agaknya ya kan mereka tu kalau dapat perintah daripada Allah turun ayat suruh buat apa-apa lebih-lebih lagi ayat untuk berperang untuk berjuang mereka akan melihat dan memandangmu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagaikan pandangan orang yang dah jatuh pingsan kerana takutkan pada kematian beza Ya, yang satu belum dapat arahan dah tak sabar. Yang satu dah dapat arahan, oh tak boleh angs. <laughs> kalau bahasa kita Tak boleh angs Ustaz. Allah tak boleh dah. Ya, apa lagi kalau suruh angkat senjata sebab itu banyak berlaku dalam peperangan-peperangan yang dilalui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama para sahabat. Perang Uhud sebagai contoh. Ya kan? Perang Uhud sebagai contoh. Buat persiapan jalan sebelum pergi perang sebahagian dah tarik diri dah. Ini orang-orang munafik. Lah, oh, kita tak jadi. Kita yalah siapa nak jaga anak bini kita kat rumah, harta kita, kebun siapa nak jaga? Tak apalah. Ya Rasulullah, kau perang kita kita take guard of the properties. Eh eh kau oh, non take guard pula tolong jaga pada penakut. Dah dihasut yang lain sebagian yang lemah iman ikut sama bersikap tak berani untuk berangkat pergi peperangan. Dalam perjalanan ada lagi pula sebahagian Ya, aku kalau tadi daripada ber belum berangkat nak cakap tak jadi pergi malu pula Nanti orang cakap apa pula takut pecah lubang. ya kan takut pecah tembelang ha, tengah jalan ni nak pergi perang Uhud ni dalam perjalanan itu sebagian patah balik Tuan Tuhan itu sikap orang yang tidak ada keimanan hanya berpura-pura dengan dakwaan semata-mata ya itu itu yang berlaku pada mereka jadi kalau kita lihat kita yang mana satu tuan-tuan puan-puan sekalian kita yang mana satu Apakah para sahabat mereka hidup dalam zaman hidup Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Itu zaman ayat Quran masih diturunkan sedikit demi sedikit ya kan? Ha, jadi ayat belum turun mereka tak sabar. Tanya apa lagi ya Rasulullah? Apa lagi ya Allah? Nampak tak? Kita ni sekarang tak ada ayat baru tuan-tuan. Tak, -tuan. tak ada tak ada new instruction, tak ada new revelation, tak ada wahyu baru, tak ada. Tak ada nabi baru. Okey, Tunggu besok ada ayat baru, besok lusa ada arahan baru. Ya, eh, tulat ada perintah baru, tak ada. Yang kita dah ada ni inilah. Tak ada tambah lagi, ini saja. Ya kan? Tapi kita kena tanya diri kita, sikap kita, cerminkan. Kesediaan kita bagaimana? Bila datang perintah waktu maksud solat, bagaimana sikap kita? Kalau kita nak bandingkan kita dengan para sahabat, sebab itu, sebab itu kita lihat yang golongan itu yang Allah pilih untuk mendampingi Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mereka yang Allah pilih untuk membela Nabi, mereka yang Allah pilih untuk berjuang bersama dengan Nabi, bukan kita. Agaknya kebayangkan kesediaan mereka ya, belum masuk waktu solat dah tunggu dah kalau tak ada tanggungjawab apa-apa semua dah selesai, belum masuk waktu solat dah tunggu nak solat tuan-tuan. Kalau kita Jangan kata belum masuk waktu solat. Waktu solat dah nak habis pun masih kelangkabut kita. Masih lingah-lingah lagi kita nak solat. Tengok tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Ha, tapi saya tak katalah kita ni munafik tidak insyaallah kita ada iman ya kan jangan jangan apa yang kita bincangkan pada hari ini saya minta sangat ya jangan kita bersikap sebahagian orang yang suka menempelkan label munafik pada orang label apa ni mungkar pada orang jangan wo oh, tengok tu Oh, tengok memang orang padang dah sidul tu munafik. Betul lah sama macam cerita Ustaz Fatri cakap dalam kuliah subuh. Jangan tuan Kita jangan label orang munafik dan jangan kita anggap kita munafik. Tidak. Beza kan? Orang munafik hati tak ada iman langsung. Hati tak ada iman. InsyaAllah kita ada iman. Kita lihat saudara kita pun, kita sangka baik dia ada iman. Beza kita dengan munafik. Cuma, jaga-jaga. Walaupun bukan munafik, dalam erti kata sebenarnya, kita tidak mahu juga ada perangai munafik itu melekat pada kita. Ya kan? Ha, jadi maksud saya kita kita semak, kita basuh kalau ada kekurangan-kekurangan lagi. Kita bersihkan kalau masih ada lagi perangai-perangai yang tak patut sebagai orang beriman ni masih ada dalam diri kita. Antaranya ialah kalau dapat perintah daripada Allah, dapat arahan daripada Allah, walaupun arahan tu dah ada. Bila sampai masa nak kena buat, oh kita punya perangai Allah. Tak suka satu, benci nombor dua, malasnya ya Allah tak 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 boleh, tak boleh tengok lagi lah, tak boleh nak cakap apa lagi dah, ya kan? malah ada yang lebih dahsyat lagi Sebagian orang yang zahir mengaku Islam tapi mempersoalkan ya, perintah daripada Allah untuk taat dan beribadat kepada. Jangan seperti itu, tersisa, ya? jadi insya Allah kita lihat daripada cerita ini sikap pendirian the different attitudes of these two groups, ya, dua kumpulan ini, satu yang beriman, satu yang hati mereka berpenyakit. Kemudian kata Allah fa'aula lahum. Nampak tuan-tuan? Hujung ayat ke-20 kata Allah fa'aula lahum. Maka memang patutlah untuk mereka. Ha fa'aula lahum ya. Ini dah habis tuan-tuan ya. Baik. Kita lihat sekarang kita perhatikan penutup ayat ke-20 dengan permulaan ayat 21. Ayat 20. Ayat 20 ya. Cerita panjang, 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 panjang. Orang beriman, kemudian orang munafik, ada penyakit dalam hati mereka. Dapat ayat jelas daripada Allah surah untuk berperang. Mereka tengok Nabi dah lain macam. ya Tengok dengan pandangan mata macam orang pingsan dah. ya Kerana takutkan mati. Kata Allah, فَأَوْلَا لَهُمْ Fa'aula lahum. Ha. Apa makna fa'aula lahum? Maka patutlah ataupun wajarlah. Fa'aula, aula tu maknanya yang patutlah. Ya, lahum untuk mereka. Habis. Ha, ini kira dah habis ayat 20. Okey? Ha. Kemudian ayat 21. Allah sambung apa? taatun wa qaulun ma'ruf. Ini satu lagi aspek bahasa ya. Aa, sedikit extension ataupun sambungan lanjutan kepada kita bincang minggu lepas. Wa qaulun ma'ruf. Wa qaulun ma'ruf. Ta'ani taatlah. Taat dan kata-kata ma'ruf ma'ruf yang baik ma'ruf mana yang baik bicara yang baik ya lafaz bicara yang baik baik kita lihat ayat 20 ini kemudian ada sambungan dalam ayat 21 kat sini dia ada berhenti sikit dia ada tanda kalau dalam masaf yang pada saya ini kat sini ada satu jim kecil tanda kita berhenti kat situ ataupun boleh berhenti ada gym kecilnya. je. Ha. Gym mata satu. <laughs> ya, baik. Lihat contoh dia. Kasimah waktu katakan faula Fa lahum maka patutlah untuk mereka. Faula Fa lahum maka patutlah untuk mereka. Dari segi bahasa kalau kita terjemah bahasa Melayu pun kita akan lihat macam ayat ni macam tak sempurna ataupun tergantung sikit. Kemungkinan dia ada benda yang tersembunyi kat situ. Betul tak tuan-tuan? Fa'ula lahu maka patutlah untuk mereka. Apa benda yang patut untuk mereka ni? So it suits them. <laughs> ya. Yeah? Patutlah untuk mereka. Memang layaklah untuk mereka. Wajarlah. Apa dia? Mereka tu siapa? Orang munafik tadi lah kan? Yang sikap dia macam tadi lah kan? Apa yang patut untuk mereka? Kurang sempurna. Ataupun ayat tu, kita ini istilahnya dalam bahasa Arab, dia ada, macam minggu lepas, ingat tak tuan-tuan, ada saya buat satu kotak kat bawah. Ingat tak? Ada tambahan perkataan tu tak ada dalam ayat. Tapi kita andaikan maknanya ada kat situ. Itu yang tersirat. Ya, bahasa Arab namanya hadhaf. Okeylah, ini sebagai tambahan lah. Untuk orang yang ada belajar bahasa Arab sikit. Ada hadhaf wa taqdir. Ya, ada benda yang tersembunyi. Dan perlu kita andaikan apa dia. Ya, we must assume supaya makna ni lengkap. Satu pendekatan ialah mengatakan, fa'aula lahum, apa dia? Maka patutlah untuk mereka, layaklah untuk mereka apa? Azab. Balasan daripada Allah. Ya kan? Yang mereka tadi bersikap takut, benci, tak suka. Datang perintah daripada Allah, tengok Nabi Leng macam, macam nak pingsan pasal takutkan mati. Ya kan? Maka kata Allah, patutlah untuk mereka. Patut mati, patut dapat azab, dapat, dapat bencana. Patut tak selamat, tak boleh lepas daripada siksaan Allah SWT. Everything that suits them. Semua yang layak untuk mereka memang layaklah. Azab Allah, kemurkaan Allah, kebencian Allah, laknat Allah. lah. Nampak? So, ada yang hadzab, ada yang tersembunyi dan takdir perlu kita andaikan. Ah, ha, tuan-tuan. Sebab itu dalam terjemahan-terjemahan Quran, selalu kita jumpa benda dalam bracket dalam bracket. Apa benda bracket ni? Pada pandai, -pandai terjemah-terjemah sudah lah, nak tambah-tambah pula. Kalau tak tambah tak sempurna ayatnya. Dari segi makna. Ayat tu dari segi ayat, lafaz dah sempurna. Maknanya tak sempurna kalau kita tak tambah maknanya. Nampak tuan-tuan? Ha. Kemudian ini ayat baru. Ya. Ini ayat baru taatun wa qaulun ma'ruf taat dan kata-kata ma'ruf baik. Eh, ini pun tak tak tergantung tuan-tuan. Tergantung apa benda ni? Tiba-tiba ketaatan dan kata-kata yang baik. Apa benda ni? Sini dah benda lain. Walaupun satu ayat sambungannya ialah apa tadi? Fa iza azamal amru ini dah cerita lain. Nanti kalau betul dah tetap perintah daripada Allah, maka hendaklah kamu laksanakan dengan sungguh-sungguh. Itu dah cerita lain. Ini satu lagi. Masih ada seolah-olah ada hazaf, ada yang tertinggal, ada yang tergantung, ada yang tak lengkap. Ya, ketaatan dan kata-kata ma'ruf. Ialah apa dia? Kenapa ni? Nampak tuan-tuan? Ah, -tuan? ha, kat sini juga kalau kita lihat ada lagi satu andaian ya. Jadi kat sini kena tambah supaya maknanya sempurna. Sini juga kena tambah supaya maknanya sempurna. Antara yang dibuat andaiannya makna di sini oleh para ulama ialah kalau begini sikap orang munafik, degil, benci perintah Allah, maka kata Allah layaklah untuk mereka azab kemurkaan Tuhan, laknat Tuhan, ya kan? Maka kat sini sedangkan ketaatan dan juga kata-kata makruf, jangan mencerita, jangan jangan mempersoalkan perintah Allah, itu yang lebih layak untuk siapa? Untuk engkau ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, untuk sahabat-sahabatmu ya Muhammad, untuk umatmu yang beriman ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang patut untuk kita. Yang patut untuk mereka kemurkaan. Katalah tetapi laknat Allah siksaan Allah ha seperti tadi apa tapi yang ini taatun waqulul maruf uh, ketaatan sikap mentaati dan sikap untuk bercakap hanya yang baik saja ini yang layak untuk siapa untuk orang yang beriman nampak tuan-tuan boleh insya-Allah ya ha. ini satu pendekatan satu pendekatan. Ya? Ha. Ini lengkapkan ayat 20, ini cerita ayat 21. Kena tambah sikit supaya bahagian ini tak tergantung, ini tambah sikit supaya bahagian ini tidak tergantung. Tapi ada pendekatan yang kedua. Ada pendekatan yang kedua. Ada pendekatan yang kedua kata, kita okeylah. Kita akur, kita setuju. Dalam Quran, kadang-kadang ada tempat kita perlu tengok ada hadhaf dengan takdirnya. Ada benda yang tersirat dan kita kena cari makna yang tersembunyi. Ya, kadang-kadang perlu tak boleh elak. Tapi dalam kes ini kita boleh elak kata dia. Kita boleh elak. Jadi kalau kita boleh elak benda-benda ni nak tambah-tambah ni, baik kita elakkan jadi tak payah tambah. Pendekatan yang kedua. Ya. Kalau tak nak tambah ini sedangkan dia tergantung, tak nak tambah ini sedangkan dia tergantung, macam mana? Kata kita sambungkan dua-dua tu. Kita sambungkan dulu. Jadi yang ini faaulalahum dari segi makna ya dari segi makna fa lahum ni tergantung yang sempurnakannya ini ta'atun wa qaulun ma'ruf ini menyempurnakan ini jadi tak payah nak tambah ini tak payah nak tambah ini nampak tuan tuan wah ini kalau saya tak tulis susah saya nak cakap ni nak terangkan ya jadi kalau kita sambung makna ini dengan ini jadi ni macam mana tengok ceritanya ya pangkal ayat 20 tadi orang beriman sentiasa bersedia ayuh turunkan apa yang Allah perintah kami akan taat tapi orang yang hatinya ada sifat munafik, penyakit, benci. Janganlah turun apa-apa perintah lagi. Lagi kalau kena akad senjata. Kalau turun ayat perintah daripada Allah, oh dah tengok Nabi lain macam. Pengsan dia. Setengah mati dia. Ya? Benci tak suka. Maka kata Allah, maka layaklah untuk mereka sepatutnya. So what is best for them? Sepatutnya yang wajar patut mereka buat itu apa? Sepatutnya mereka itu taatlah. Sepatutnya orang munafik tu tukar sikap, sepatutnya mereka itu jangan cakap yang bukan-bukan, tuduh nabi bukan-bukan, fitnah nabi jangan, cakap benda yang baik yang Allah redha sebab Allah tahu setiap ucapan bicara kita. Nampak tuan-tuan? Make sense? Boleh masuk maknanya? Ya kan? Kalau ini kita sambung dengan ini maknanya. Lengkap. So kalau ini boleh melengkapkan yang ini, tak payah nak tambah-tambah yang kalau oren saya tulis ni, tak payah nak tambah-tambah yang ini ya. Jadi this sounds more positive. Ini, ini bunyi lebih positif. Kalau yang tadi bunyinya orang munafik, degil sangat, melawan sangat, benci sangat dengan perintah Allah, kata memang patutlah dapat azab. Patutlah mereka itu dapat siksaan, dapat laknat Allah. Tapi kalau cara yang kedua kita sambung maknanya, sound positif. Hei orang munafik jangan terus macam itulah Cuba reflect, fikirkan, cuba tukar sikap kamu. Yang patut sekarang ni, yang patut maka patutlah untuk mereka orang-orang munafik ni patutnya apa? Patutnya biarlah taatlah. Ya. Patutnya mereka itu cakap benda yang betul, yang baik ajalah yang Allah terima. Berimanlah betul-betul kepada Allah, kan? Ini lebih berikan pengharapan. Baik. Tuan-tuan puan-puan sekalian, mana satu kita nak pilih? Ya. Pilihan pertama, kita kata ni tergantung kita lengkapkan makna kat sini tambah ini tergantung kita lengkapkan dengan tambah makna di sini pilihan pertama second option pilihan kedua kita tak nak tambah apa-apa tak nak tambah apa-apa kita sambung makna ini dengan yang ini senang ceritanya mana kita nak pilih tuan-tuan dua-dua ini ada kecenderungan di kalangan ulama ada yang pilih pendekatan pertama ada yang pilih pendekatan kedua Pendekatan yang pertama dia nak tambah juga nak tambah juga makna kenapa pasal dia kata kat sini dah habis ayat 20 bila Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sampaikan kepada para sahabat Nabi baca habis ayat Nabi berhenti habis satu ayat lengkap Nabi berhenti mana Nabi tahu tu sebab memang diarahkan oleh Malaikat Jibril bila dia ajar pada Nabi cara bacanya macam gini baca sampai fa'aulalahum. stop Ini ayat nombor 20 20 Ini ayat 21 ayat lain Nampak tak tuan, tuan sebab begitu dibaca oleh Jibril begitu diajar kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, begitu disampaikan oleh Nabi kepada para sahabat dan terusnya pada kita, maka kita berhenti. Kalau berhenti, kenapa kita dah sambungkan maknanya? Buat tuan-tuan. Sebab itu golongan pertama ulama dia cenderung kita buat tambahan di sini buat tambahan makna dia. Makna ditambah bukan ayat ditambah. Tapi golongan kedua pula dia kata iyalah ni habis ayat dari segi bacaan, dari segi bacaan. Tapi dari segi makna, di golongan kedua, dia lebih suka untuk jangan tambah-tambah makna. Kalau ini boleh sambung ini, makna dah sempurna. Kalau boleh kita jangan tambah-tambah kita andaikan ada yang kurang maknanya, jangan. Dia dua duduk boleh, tak ada masalah. Tonton. Kita bila tengok ayat ni dengan dua pilihan para ulama yang saya terangkan, saya bentangkan. Pada kita okeylah, tak ada masalah Ustaz. Ini pun boleh, itu pun boleh. Ini tak berkaitan dengan akidah, itu pun tak bertentangan dengan akidah. Cuma personal preference para ulama lah. Ya? Pilihan peribadi mereka. Ada cenderung tambah-tambah, ada cenderung untuk sambung dua ayat. Walaupun ayat berbeza, sambungkan maknanya. Ya kan? Tapi tuan-tuan dan -tuan, puan-puan sekalian, kadang-kadang dalam tempat-tempat yang lain ayat-ayat yang lain, surah-surah yang lain. Perbezaan seperti ini dari segi kaedah. Dari segi kaedah, nak berhenti ke tak nak berhenti? Mana boleh sambung, mana tak boleh sambung? Nak pakai andaian ada yang tersirat ke tak nak pakai andaian ada yang tersirat? Kadang-kadang sampai bawa kepada perbezaan dari segi akidah pun. Ataupun kalau ayat-ayat hukum dari segi pelaksanaan ibadat pun. Ada beza tuan-tuan. Nah, ini panjang ceritanya. ya. Contoh, Uh, ayat warasikhuna fil ilmi sebagai contoh itu satu perbincangan yang yang detail uh, daripada dulu lagi yang menyebabkan ada dua kecenderungan aliran dalam fahaman akidah yang berbeza sama ada Allah Subhanahu wa taala sahaja yang tahu perkara-perkara yang gaib ataupun uh, bukan perkara yang gaib apa ni mentakwilkan ayat takwil ni macam mana saya nak terangkannya kalau tafsir ada ayat kita huraikan makna. Kalau takwil ni, berikan makna yang lapisan kedua, ketiga, keempat. Lapisan-lapisan yang lebih mendalam. Ha, ya. Apakah orang yang pihak yang boleh tahu tentang takwil ayat, itu hanya Allah sahaja ke? Orang lain tak boleh ada yang tahu? Ataupun Allah tahu dan ada orang-orang makhluk insan yang tertentu yang Allah berikan ilmu itu kepada mereka ya mentawil ayat sebab itu ada makna makna yang tersirat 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 ya makna yang di sebalik makna ya makna di sebalik makna ini jadi timbul permasalahan antara ayat ya wa ma ya'lamu ta'wilahu illallahu warasikhuna fil ilmi itu berhenti illallah mesti berhenti ke ataupun maknanya boleh sambung dengan warasikhuna fil saya rasa sebahagian tuan-tuan puan-puan yang mengikuti kuliah subuh saya ini ataupun mungkin ada golongan uh, pelajar madrasah ataupun sebagian teman-teman asatidah tahu apa yang saya maksudkan ini ya ayat yang begitu masyhur menjadikan akhirnya para ulama dari segi apa ni menerima takwil ayat bukan tafsir takwil ya makna yang tersirat demi tersirat tersirat itu ada dua aliran ada yang mengatakan hanya Allah saja yang tahu ada yang mengatakan tak bukan saja Allah yang tahu ada juga manusia yang Allah pilih yang kuat ilmu mereka Allah berikan pengetahuan itu kepada mereka. Maka sebab itu contohnya dalam memahami maksud ayat alif lam mim nun qaf kaf ya ain Ini kan huruf-huruf putus-putus ya pembuka sebahagian surah ada makna yang boleh kita tahu ke tak boleh tahu. Ha ya maka ada sebahagian ulama kata tak naklah kita tak nak pandai-pandai kita tak tahu maksudnya dah tak tahu maksudnya. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah. Yang tahu takwil makna di sebalik ayat putus huruf ini hanya Allah dah. Tapi ada golongan tafsir yang kedua mengatakan kita boleh cuba cari maknanya, ya? Sebab yang tahu takwilnya juga termasuk warasihuna fil ilmi, orang-orang yang mantap ilmu mereka sebab diberikan pengetahuan oleh Allah. Ini antara punca kenapa boleh timbul perbezaan. Jadi sebagai kita kata sedikit uh, Perkongsian daripada saya kepada para jamaah sekalian ialah untuk kita melihat bahawa nak memahami Al-Quran itu bukan sesuatu yang kita kata uh, as simple as ABC tidak, ya, bukan straightforward, ya. Melaksanakan Quran, insya Allah Perintah Allah kita boleh laksanakan Itu mudah Bila kita dah faham maknanya Perintah Allah kita laksanakan, kita laksanakan Mudah insya Allah Tetapi untuk menggali makna lanjut kepada Al-Quran Itu perlukan kepada penguasaan beberapa ilmu Ilmu bahasa, ulum Al-Quran, sejarah dan sebagainya Kita jangan cepat kita buat keputusan terus Kita apa ni buat pegangan Sebab takut terdapat kekeliruan kita Ya, Contoh macam gini itu yang kita kata ya, memberikan sedikit gambaran. Ya, sebab itu ilmu memahami Al-Quran, ilmu menafsirkan Al-Quran satu ilmu yang khusus. Ya, kalau di peringkat universiti pengajian Islam sampai peringkat PhD, ya, kajian yang begitu mendalam. Padahal para ulama dah ratusan tahun lebih seribu tahun dah mengkaji, menulis, membentangkan, mengongsikan maklumat kepada semua ada murid-murid mereka, murid-murid mereka, tetapi kajian-kajian ini tidak pernah habis. Sebab itulah Quran itu di antara mukjizatnya ialah aspek-aspek keindahan bahasanya. Pengertian maksud ayat-ayatnya adalah buku yang tidak habis dikaji, tidak habis diteliti, tidak habis digali maksud dan tujuan yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala ya. Jadi wallahu alam bisawab, saya minta maaf. Hari ini saya ingat nak bawa sampai ayat 24 sebab ayat 24 nanti ada perkataan Quran. Ya, tapi belum sampai. Kita sampai ke berapa sekarang? Ayat ke-21. Ayat 21 pun baru pangkalnya saja. InsyaAllah minggu hadapan kita sambung. Tapi sekurang-kurangnya kita dapat jumpa tadi ayat yang ke-20 yang ada sebut tentang sikap manusia ini dalam menerima surah wahyu yang diturunkan oleh Allah Subhanahu SWT. Jadi peringatan kepada kita dalam kita mengenali Al-Quran ialah bahawa quran itu diturunkan kepada manusia. Quran boleh menerima dua ya penerimaan yang berbeza daripada makhluk bergelar insan ini. Quran kadang-kadang diturunkan dalam keadaan manusia tak sabar untuk melaksanakan. Tapi Quran kadang-kadang diturunkan kepada segolongan manusia yang membenci, menolak, ya sampai pingsan matanya, ya kan? Takut dengan kematian. Sebab apa? Sebab hati mereka ada penyakit. Insya-Allah minggu hadapan kita sambung sedikit lagi tentang hati yang berpenyakit ini. Sampaikan Allah kata, hati ini hati yang terkunci dengan mangga ya yeah mangga bukan mangga tu yang mango bukan mango ya yeah? tapi mangga bahasa inggris apa locked ha ada locks dia insyaallah minggu depan kita akan bincangkan dengan dengan izin Allah mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita memberikan kesempatan untuk kita bertemu sekali lagi sekian saja tata kepada puan-puan sekalian subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik saya sayang semua sekali kerana Allah subhanahu wa taala semata-mata Mudah-mudahan Allah memberkati persaudaraan dan kasih sayang di antara kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.